isu sama ada palsu atau tidak ada tu. Dan itu untuk makluman alien hormat, portal sebenarnya online yang telah pun dilancarkan oleh SKMM pada bulan 3 tahun 2017 sehingga kini masih menjadi salah satu sumber rujukan bagi orang ramai bagi menentukan kesahihan ataupun tidak sesuatu berita yang pulang. Sehingga kini, portal tersebut telah pun menerima lebih daripada 70 juta layanan semenjak dilancarkan. Dan secara purata, tuan-tuan menerima sekitar 2.4 juta hits setiap bulan. Selain daripada itu, portal sebenarnya .my juga telah menerima sebanyak 3,361 penyaluran maklumat daripada orang awam, iaitu maklumat berkenaan ataupun mengenai berita yang tidak ditentusahkan kesahihannya. Aduan awam berkenaan kandungan berita ataupun kandungan palsu juga telah pun meningkat sebanyak 55% dari tahun yang lalu, iaitu sebanyak 340 aduan dan 527 aduan pada tahun ini sehingga bulan 9 yang lalu. Peningkatan aduan yang diterima menunjukkan masyarakat awam lebih peka dan kesedaran dengan sebaran-sebaran maklumat yang tidak pasti ataupun tidak disahkan kesahihannya. Pemerhatian dari aspek perkongsian maklumat daripada sumber portal sebenarnya .my oleh masyarakat awam